Assalamualaikum guys. Awak-awak kita bertemu lagi bersama aku Rindu Kazi di game Karpaki Multiplayer. Okey awak-awak kita, untuk episod yang sebelum ni kita dah buat perjumpaan di atas jambatan itu awak kita, iaitu perjumpaan design-design Cobra. Untuk kali ni kita akan lanjutkan dengan aktiviti-aktiviti yang ada di dalam event ni lah awak kita. So untuk aktiviti pertama, tak silap saya owner cakap kita akan main kejar-mengejar di tasik awak kita, tak silap saya. Jadi tak perlu bermasa, jom kita saksikan sama-sama. Let's go. Okey. Okey, memang kita masuk dulu kita. Okey, owner parking dekat sini. Hui, semak cok, semua merah eh. Cantiklah pula. Ni baru cung semua merah. Hidup jeruk merah. Aduhlah. Saya kadang-kadang tak tahu lah, dia orang ni dengar tak saya cakap waiter. Kadang-kadang ada yang dengar, ada yang sangkut. Lawa-lawa sebuah-sebuah tu waiter. Okey, park dulu. Bak, oh Batisha, kau dengar kan? Okey, macam ni. Untuk event ni, yang mana dengar, owner bagi tahu ada seorang nanti yang jadi pekerja. Lepas tu yang lain akan cabut lari yang owner, betul tak? Ah, betul betul. Okey, yang kejar tu siapa? Owner yang? Ah, boleh lah, boleh lah. Ah, sebab kita ni peserta, jadi peserta kena lari. Owner kejar bila stok kereta tu. Kira kan lah, anggaran masa berapa tu? Anggaran. Ah, Batisha, anggaran masa lama mana kita main ni? Sampai dapat semua. Okey. Kumpul kat mana? Okey, macam ni, saya faham dah. Saya akan ubah sikit cara plan dia. Okey, kita main kejar dengan kejar ni. Korang tak boleh lari keluar daripada tasik. Mana ni semua akan masuk tasik yang nanti. Semua akan masuk tasik. Kawasan tu je korang kena lari. Pandai-pandai lah hidup nanti. Menyama jadi ikan ke, jadi buaya ke. Pandai-pandai lah. Jadi gini, aktiviti ni kita akan mulakan dekat dengan owner. Kita kira dulu 1, 2, 3. Yang peserta ni semua lari dulu. Lari-lari. Owner akan kira balik yang kedua untuk 1, 2, 3. Dia akan kejar korang. Mana ni bila kereta korang tersentuh dengan owner, dikira disqualified. Yang mana dah kena, sila keluar daripada tasik tu. Faham tak? Faham tak? Mana yang tak akhir? Okey, tiga yang tak akhir akan jadi pemenang. Contoh yang tinggalnya, contoh Rainbow, Hakimi, ataupun siapa-siapa lah. Yang tiga orang tu, owner tak sentuh lagi. Tiga orang tu, okey, tu nampak dah dia akan jadi pemenang. Jadi bila tinggal yang tak akhir ni bermakna nombor satu. Mana ni dua yang tak akhir ni nombor dua. Tiga yang tak akhir ni nombor tiga. Faham tak? Aktiviti ni macam mana? So pandai-pandai lah usaha. Jangan bagi si owner ni, Batisha ni, langgar kereta korang. Korang tahu tak kereta dia mana satu? Tahu. So tahu, jom kita gerak dengan aktiviti eh. Sebelum gerak aktiviti, saya nak ambil thumbnail dulu untuk atas ni. Kalau boleh kita pakai berterabur sikit lah. Saya tambah ikut peraturan sangat, berterabur sikit. Kita ambil thumbnail, lepas tu kita gerak terus masuk dalam tasik. Okey, nanti kereta Batisha nanti kita tunjuk nanti. Okey, hawa kita. So sekarang ni kita dah settle dah kita punya ni pergambaran untuk event yang kedua. Jadi kita belum start gear event kedua. Okey, jom kita mulakan event yang kedua. So semua kereta masuk dalam tasik lah. Kecuali kereta Batisha. Okay, waiter, so jom kita masuk dululah dalam tasik sebab event ni event kejar-mengejar, waiter. Masuklah dulu, siapa nak rasmi, masuk.
Ah, siapa nak rasmi? Ah, masuk, masuk. Ah, masuk, masuk. Jangan tak masuk. Eh, jangan tolak oi. Ah, masuk. Okey, ambil tepat, ambil tepat, ambil tepat, ambil tepat, pandai-pandai ya. Okey, waiter. So, sekarang ni kita akan mulakan satu aktiviti yang baru, iaitu lari daripada owner. So, kepada yang siapa yang kena, dia dikira disqualified ya, waiter. Macam tu. Jadi, so sebelum tu kita ambil jalan selamat lah, waiter. Iaitu dekat sini. Saya dah tahu lah, sebab ni tak nampak sebenarnya. Dia tinggi sangat. Ah, duduk sini. Duduk sini menyorok. Dodoh kena nanti. Sebab owner tak start lagi. Wey, jangan dekat-dekat wey. Nanti kena dua-dua nanti. Pandai-pandai ya, survive. Pandai-pandai ya. Apa? Weh, ramai duduk sini weh. Nak lari susah nanti. Ah, ya, dengar. Ah, apa? Ah, lari daripada owner. Weh, jangan kupu weh. Jangan berkumpul, berpecah weh. Wei. Ready. Ah, apa-apa korang kena lari daripada owner. Jangan sampai terkena kereta korang. Kalau terkena dia tu, dikira kalah. Ah, lari daripada owner, Kita dekat lah kanu, Lagi dulu. Mana kita ni, Kita ni buka ni. Buka ni. Mana kita ni? Ya dah kena keluar. Ah, Wi-Fi, sebut nama. Tulis dekat cek, kata keluar. Sabarlah Batisha, sabar kabo yang tu. Yang mana kena tu keluar. Sabar dulu. Tulis nama yang terkena tadi ya. Ah, Batisha ingat tak? Batisha langgar siapa? Kena tulis nama tau. Ah, tulis nama dekat cek, kata yang mana kena tu dah terkeluar. Lepas tu Batisha gerak yang seterusnya. Okey, Rainbow tekan teleport, tekan jalan Rainbow, tekan jalan. Ah, kena tekan jalan. Apa, jujur je. Ah, yang mana dah kena tekan jalan tau. Okey, ada lagi tak Batisha? Kita orang nak berpecah eh. Ah, okey. Kira balik. macam tu lah. Senang. Sebab kalau dia melanggar-langgar, saya takut nama tu tak sedar waiter. Saya dah tahu ke mana dia. Saya dah tahu dia ke mana. Tapi saya kena buah waiter. Kalau tidak dengan saya yang kena nanti. Saya kena buah sikit. Saya dah tahu dia ke mana. Mana kereta dia? Ah, mana kereta owner? Ah.
Mana yang dah kena tu, jujur lah. Mana kereta owner waiter? Rasa Yedah tu. Rasa Yedah tu. Rasa Yedah tu. Rasa Yedah tu tadi. Rasa Yedah tu tadi. Haa, cepat mana kejar. Siapa yang kena? Oh, lagi lu, lagi lu, lagi lu, lagi lu. Kereta owner sangkut tu. Ah, vampire dah kena, vampire dah kena. Ah, vampire keluar, keluar vampire. Bayi bayi kita tengok sikit owner tu. Ui ui tak nampak ui. Eh lain kali pakailah AWD. Tak nampak ni sebenarnya waiter. Ah, tukar AWD baru senang kejar. Ah, R3 Park keluar. Caw dulu, caw dulu. Bayi waiter. Ah, R3 Park keluar, R3 Park. R3 Park dah kena. Ah, bagus, bagus. Ah, yelah tu, yelah tu. Kalau best follow ni dari belakang. Ni mana data Wi-Fi ni? Aduhlah. Wih, enjin, enjin mati. Enjin mati. Enjin mati. Enjin mati. Ah, Nova keluar, lu keluar Nova. Apa bukan R34? Tak, dia kata R3 part dengan Nova masuk dia. Tak apa, keluar aje, keluar aje for fun. Vampire tu keluar dah patutnya. Ni vampire siapa ni? Tak payah kira. Ya tinggalnya sekejap. McLaren, Audi, sabar, Mercedes. Auto je tinggal. Oh, Audi ada dua. Audi ada dua. Ah, okey. Okey, Audi 2, McLaren 1, lepas tu Mercedes 1. Ah, dah kena. Ah, pada muka, pada muka. Dah kena. Okey, tekan jalan. Okey, lagi 3 orang. Finally. Okay.
Wih, bahaya bahaya ya waiter. Wih, bahaya bahaya. Oh, bahaya bahaya. Wih, muju. Aduhlah. Bahaya bahaya bahaya. Bahaya. Dia kejar siapa tu? Dia kejar siapa tu? Dia kejar. Kejar, kejar, jangan putus asa. Kejar. Ha, kena. Siapa yang kena tu? Dah kena ke? Dah kena ke? Dah. So, siapa tadi ya? Ingat tak siapa tadi yang tiga tak akhir tu? Okey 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 okey. Okey, seronok tak? Aduh, terbaik ah. Okey, yang menangnya yang last tadi tu. Yang main kejar-kejar dengan owner. Okey, untuk hadiah nanti tiga orang yang pemenang tu, kalau boleh apa eh? Nanti lah kita orang bagi. Siapa tiga orang tadi? Lagi? Okey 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 okey, cantik cantik. Siapa yang orang tak akhir? Siapa yang orang tak akhir? Orang tak akhir je nak tahu dulu. Okey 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 okey, bye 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 bye. Nombor apa yang Raf dengar, Raf dengar sudah itu, bagi duit tau Batisha, bagi duit, bagi duit. Emang terbaik waiter. Saya dah tahu lah, saya sebenarnya penonton ke peserta, saya pun tak tahu. Okeylah, awak-awak kita untuk video The Game Car Parking Multiplayer bagi event Cobra sampai di sini terlebih dahulu awaiter. Eh, best lah juga aktiviti ni awaiter. Walaupun kita tak pernah buat lagi, ni baru first time kita bermain kejar-mengejar di data seat supaya player-player lain dia tak boleh pergi jauh awaiter. Ni harapkan owner dia kereta tak power. Kalau kereta power, saya rasa sekejap je dia takat orang awaiter. Tapi memang terbaik kepada dah. Tahniahlah kepada tiga orang yang tak akhir terkena daripada owner tu. Memang terbaik awaiter. Jadi terima kasihlah kepada yang telah menonton. Aku harap korang enjoy dengan video ke ini. Kita akan bertemu lagi di next video. Bye.